في كل لمحه ونفس عدد ما وسعه علم الله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه في كل لمحه ونفس عدد ما وسعه علم الله بسم الله ما شاء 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 الله وما لم يشاء لم يكن لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منهما نسينا علمنا منهما جهلنا وارزقنا تلاوته أنا الليل وأطراف النهر واجعله لنا حجة يا رب العالمين اللهم افتح لنا فتوح العارفين وارزقنا فهم النبيين واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم قال مصنف رحمه الله تعالى nfa'a 'anallahi bi'ulumihi wa bikitabihi fid-darin allahumma amin ya rabbal alamin wa qala bagaimana pula orang yang dicintai Allah itu diuji dan ditakuti padahal dia si hamba yang dicintai dan sempurna betul kan Sebenarnya ujian itu ialah bertujuan untuk meninggikan taraf mereka di akhirat kelak kerana taraf kehidupan akhirat itu tidak akan ditinggikan kecuali melalui amal soleh dalam kehidupan dunia ini. Dunia ini ialah ladang untuk akhirat. Amal soleh anbiya dan aulia setelah membuat yang disuruh dan meninggalkan yang dilarang ialah terdiri dari sabar rela dengan suka hati dan menyesuaikan diri dengan ujian itu. Selepas itu ujian itu akan dihindarkan dari mereka dan mereka akan dapat mengalami kurniaan, kerebaan dan kasih sayang Allah sehingga mereka menemui Allah Subhanahu wa taala. Syarahan yang ke-72 Orang-orang yang beragama yakni Islam yang pergi ke pasar dengan mematuhi kehendak agama, melakukan perintah Allah seperti pergi sembahyang Jumaat atau lain-lain perhimpunan keagamaan atau untuk menyempurnakan keperluan-keperluan mereka adalah terdiri dari berbagai-bagai jenis. Ada setengahnya apabila pergi ke pasar itu dan melihat barang-barang yang dijual di situ untuk mengisi perut dan memuaskan selera. Maka mereka terpengaruh oleh barang-barang itu dan hati mereka terikat dengannya. Dan dengan itu mereka termasuk dalam satu ujian. Ini mungkin menjatuhkan dirinya dan merubahkan agamanya. Lalu dipengaruhi oleh hawa nafsu kebinatangan kecuali Allah memelihara mereka dengan rahmatnya. Perlindungannya dan memberi mereka itu kesabaran dan kekuatan untuk menghadapi tarikan hawa nafsu itu. Hanya dengan pertolongan Allah itu sahaja dapat mereka terselamat. Ada pula setengahnya apabila mereka telah menyedari yang mereka itu hampir tergelincir ke lembah kemurkaan Allah. Maka mereka lekas kembali masuk ke pangkuan agama dan mengontrol diri mereka supaya tidak terjerumus. Mereka ini ibarat pahlawan yang menegakkan agama dan ditolong oleh Allah untuk mengontrol diri mereka supaya tidak dijajahi oleh hawa nafsu yang rendah itu. Allah akan memberi mereka ganjaran di akhirat kelak. Nabi pernah bersabda, "70 lakuan yang baik dariku. 70 lakuan yang baik direkodkan bagi si mukmin." apabila dia membuang kehendak hawa nafsu tatkala dia dikuasai oleh hawa nafsu itu atau apabila dia menguasainya lagi sabda baginda dan setengah daripada mereka itu ada yang mendapat kenikmatan ini dan menggunakannya dengan kurnia dan kehendak Allah yang berupa kekayaan harta benda dunia dan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana mendapat kurniaan itu ada pula setengahnya yang tidak melihat atau sedar kepada kesedapan yang ada di pasar atau di pekan itu. Mereka buta kepada yang lain kecuali Allah. Mereka tahu Allah sahaja. Mata mereka buta kepada yang lain dan telinga mereka pekak kepada yang lain. Mereka sibuk dengan Allah hingga lupa kepada yang lain. Mereka ini jauh dari dunia dan kesibukannya kalau kamu bertanya kepada orang yang demikian itu di pasar atau di pekan tentang apa yang mereka lihat, mereka akan menjawab kami tidak lihat apa-apa pun. Ia ya, mereka melihat barang-barang di pekan atau di pasar itu dengan mata zahir mereka sahaja dan tidak melihat dengan mata batin mereka. Mereka melihat sahaja tetapi tidak melihat dengan keinginan hawa nafsu yang rendah. Pandangan itu pada rupa lahir sahaja bukan pada hakikatnya. Pandangan itu pada lahir saja bukan pada batin. Pada lahirnya mereka lihat barang-barang dan benda-benda di pasar atau pekan itu. Tetapi dalam mata hati mereka apa yang mereka nampak ialah Allah. Kadang-kadang dengan sifat-sifat keagungannya yakni Jalal dan kadang-kadang dengan sifat lemah lembut dan keindahannya yakni Jamal. Alhamdulillah, kita sambung lagi. Uh, pengajian kita merujuk kepada syarahan yang ke... Uh, terakhir syarahan yang ke-71. Dan kemarin kita dibentangkan dengan beberapa hadis daripada sabda baginda Nabi SAW uh, tentang ujian. Ya, tentang ujian yang mana kita mengambil kesimpulan bahawa orang-orang yang sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala pun masih akan diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu kesimpulan kita. Ya. Orang yang sudah sempurna. Apalagi kita yang jauh. Ya. Apalagi kita yang jauh daripada uh, kesempurnaan hubungan dengan Allah subhanahu wa ta'ala maka perlu lebih-lebih lagi kita sedar ya, dalam Uh, menja dalam uh, mencapai dalam usaha mencapai misi untuk sempurna hubungan dengan Allah berarti kita akan berdepan dengan ujian-ujian yang berbagai. Pun begitu tidaklah ujian yang ditimpakan dikenakan kepada kita uh, lebih hebat daripada ujian yang ditimpakan yang dikenakan kepada baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam atau beberapa nabi beberapa rasul yang bergelar ulul azmi ya nah, masih saja rendah ujian yang Allah Subhanahu wa taala kenakan kepada kita yang ujian itu pada kesimpulannya tidak lain untuk meninggikan taraf ya untuk meninggikan taraf kita untuk menaikkan taraf kita ya selain daripada tujuan-tujuan uh, uh, yang yang tiga lagi gitu kan jadi mudah-mudahan kita faham ya kita faham betul uh, apa yang dibentangkan oleh mursyid kita Maulana Abdul Qadir Jalani rahimahullah taala uh, berkaitan dengan hal ujian itu dan yang paling penting kita sedar bahawa ujian dan ke kehidupan adalah dua hal yang sinonim ya ujian dan kehidupan adalah dua hal yang sinonim. Nah berarti hidup itu adalah ujian ujian itu sendiri adalah kehidupan. Paham enggak? Ke? Nah, jadi kita dalam lingkungan ujian saja. Ya, tidak akan terpisah melainkan kita mati. Ya, melainkan kita mati. Jadi mudah-mudahan kita mendapat pelajaran yang baik di sana. kita sambung kata musannif rahimahullah taala. Bagaimana pula orang yang dicintai Allah itu diuji dan ditakuti, padahal dia si hamba yang dicintai dan sempurna? Nah, soalan ini sama saja dengan soalan yang kita bincangkan kemarin. Orang yang sempurna hubungan dengan Allah pun diuji. Ya? Orang yang dicintai oleh Allah subhanahu wa ta'ala pun diuji. Nah, ya? Kemarin kita bincang itu. Jadi, pertanyaan ini sama saja. Ya? dan ditakuti nah, diuji dan ditakuti berarti uh, berdepan dengan ujian begitu kan padahal dia si hamba ini dicintai padahal hamba itu dicintai oleh Allah Subhanahu taala dan sempurna Ay, hubungan dengan Allah Subhanahu taala nah ini berarti sempurna hubungan dengan Allah dan dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala apakah mereka masih diuji ya ya Sempurna hubungan masih diuji. Kemarin kita bincang. Nah sekarang dicintai oleh Allah SWT. Apakah mereka masih diuji? Ya. Dalilnya siapa? Dalilnya baginda Nabi kita Muhammad SAW. Tidak ada yang lebih dicintai oleh Allah SWT. Kepada makhluknya melainkan baginda Nabi SAW. Dan baginda Nabi SAW, baginda Nabi SAW sendiri tidak ada yang lebih dia cintai. Melainkan Allah SWT. Nah, dia pun diuji. Jelaskah? Okey. Sebenarnya kata Musanif Ujian itu ialah bertujuan untuk meninggikan taraf mereka di akhirat kelak Nah, jadi kesimpulannya ujian itu bertujuan meninggikan taraf mereka. Nah, mereka siapa? Sekarang kita bercakap tentang para ambia. Kemarin kita bercakap sudah. Ya, baginda Nabi SAW sendiri bersabda. Nah, hadisnya di atas. Sabda Nabi lagi, sesungguhnya kami dari golongan ambia itu sangat teruk diuji. Kemudian orang-orang yang di bawah peringkat kami, orang-orang yang di bawah peringkat nabi, siapa? Siddiqin, syuhada, salihin, ya. Dan kemudian orang-orang di bawah peringkat itu, kemudian orang-orang di bawah peringkat siddiqin, syuhada, salihin, siapa? Muqarrabin dan muhafizin. Itu kan? Dan begitulah seterusnya dan begitulah seterusnya adalah tawabin dan awam dan sekalian manusia. Nah, begitu maksudnya dari sudut maqamat ya, kemarin sudah sebut sudah. Hadis ini terkait dengan maqamat pada sisi ulama-ulama ahli tasawuf ataupun ulama-ulama dalam disiplin ilmu tasawuf ya. Nah, hadis ini sendiri menjadi dalil tentang maqamat ya, yang kita sebutkan tadi dari atas turun ke bawah dari bawah naik ke atas nah itu kita bilang maqamat okey Nah, jadi katanya sebenarnya ujian itu ialah bertujuan untuk meninggikan taraf taraf mereka. Siapa mereka? Nah, yang berada di line yang berada berada di ranking makamat itu. Bermula dari awam, nah Allah akan menaikkan taraf mereka. Bermula dari awam terus kepada tawabin. Nah, terus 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 sampai kepada anbiya. Nah, semua ini tersabit dengan Allah menaikkan taraf mereka. Nah, itu kan? Nah, jadi mudah-mudahan kita termasuk di dalam salah satu ranking makamat itu. Nah. Right? Mizi kan mudah-mudahan kau mizi. Nah. Um, Sediqin sudah. Amin ya rabbal alamin. Nah walid di awam saja melihat-lihat kau. Nanti kau jemput walid ke syurga. Allah subhanahu wa ta'ala. Ha? Okay. Kerana taraf kehidupan akhirat ya, Kerana taraf kehidupan akhirat itu Tidak akan ditinggikan Kerana taraf kehidupan akhirat itu Tidak akan ditinggikan Kecuali melalui amal soleh Dalam kehidupan dunia ini Nah ya. Taraf kehidupan di hari akhirat kelak Kita akan Dapat Ya melalui amal salih ketika di dunia. Nah itu maksudnya. Jadi di akhirat itu tidak ada amal lagi. Ya? Di akhirat nantinya tidak ada amal lagi. Nah itu saja. Jadi amal salih yang dimaksudkan adalah ketika di dunia. Ya? Jadi amal salih itu pada sisi pada pandang pada dua sisi pandang amal saleh secara jasmaniah amal saleh secara rohaniah dan amal soleh secara jasmania. Nah, jadi perlu berlaku begitu kan? Nah, kalau amal soleh secara jasmania, sedangkan rohaninya tidak soleh itu nifak namanya. Dunia ini ialah ladang untuk akhirat. Nah ini terkait dengan dalil Al-Quran. Al-Dunya mazra'atul akhirah. Hadis juga menyebutnya begitu kan. Al-Dunya, dunia. dunia. Nah kehidupan dunia ini, mazra'ah, ladang akhirat akhirah ala akhirat. Ladang bererti tempat kita bercucuk tanam tempat kita uh, beraktiviti melakukan hal-hal yang baik, eh, yang mudah-mudahan nanti di akhirat kita menuai hasilnya yang baik. Nah kalau di dunia ini ladang dunia di, ladang di dunia ini kita tidak uh, bercucuk tanam hal-hal yang baik yang kebajikan ya, yang mendapat rahmat yang mendapat keampunan Allah Subhanahu wa taala nah di akhirat nanti kita sengsara nah, sebab itu Walid bilang mizi jangan kau merapu-rapu nanti di akhirat kau sengsara jul jangan merapu-rapu kita di dunia nanti di akhirat kita sengsara bangkil kita di dunia jangan merapu-rapu nanti di akhirat kita sengsara kau dengar ke bangkil ha? ha dengar bagus ha? jangan kita merapu-rapu jadilah yang baik. Begitu kan? Jadilah hamba-hamba Allah yang baik, yang saleh, yang saleha, begitu. Fahamkah? Supaya apa? Supaya nanti di akhirat kelak kita tidak sengsara. Faham Fas? Amal saleh anbiya. Amal saleh anbiya. Anbiya ai para nabi-nabi. Nah, dalam maqamat ada dia di sana. Ada mereka di sana, begitu kan? Amal saleh ambia ay para nabi dan aulia ay para wali setelah membuat yang disuruh dan meninggalkan yang dilarang. Nah sama saja para ambia, para aulia dan orang-orang seperti kita sama saja perlu membuat apa yang disuruh dan meninggal apa yang dilarang. Nah membuat yang disuruh, meninggal yang dilarang itu adalah agama. Nah, begitu kan? Perlu menegakkan agama. Jelas. Nah, kerana agama itu... Sifatnya adalah... Suruhan dan larangan. Nah, siapa yang membuat apa yang disuruh... Meninggal apa yang dilarang... Meninggalkan apa yang dilarang... Berarti dia menegakkan agama pada dirinya. Begitu kan? Fahamkah? Nah, menegakkan agama pada diri... Berarti menegakkan iman. Islam dan ihsan. Ya... Itu merupakan bagian daripada amalan ataupun amal soleh para ambia dan awliya. Nah sama saja dengan kita kan? Kita pun dituntut hal yang sama. Kan? Bukan ada perbezaan mah. Dari sudut amalan itu. Dari sudut apa? Dari sudut agama, dari sudut jenis amalan. Kan? Yang membezakan kita buat atau tidak buat. Itu saja kita laksanakan atau tidak laksanakan. Atau kita campur aduk di antara yang disuruh dengan yang dilarang. Nah itu saja bezanya. Kan? Okey. Katanya setelah membuat yang disuruh dan meninggalkan yang dilarang, nah apalagi amalan mereka, anbiya dan awliya Allah Subhanahu wa taala. Ya, apalagi amalan mereka. Nah kita mau mencapai ini. Ya. Katanya ialah terdiri dari sabar. Nah, itu amalan rohaniah mereka. Terdiri dari sabar. Nah, mereka beramal dengan sabar. Beramal dengan sifat sabar. Nah, itu yang Walid sebutkan dalam dasar kita. Sembilan sifat rohaniah mukmin, Sembilan sifat rohani bagi orang-orang yang beriman. Nah, kan? Okay? Nah mereka beramal dengan sembilan sifat itu. Ya, Musanif mungkin mendatangkan sedikit saja. Tapi secara umumnya, nah mereka selain daripada beramal dengan yang disuruh, meninggalkan yang dilarang. Nah mereka beramal dengan sembilan sifat ruhaniyah. Jelaskah? Nah kita mungkin beramal dengan agama campur-campur saja. Sembilan sifat rohani langsung kita tidak amal. Nah, mungkin begitu. Faham tak? Amal soleh para ambia dan para awliya. Setelah membuat yang disuruh dan meninggalkan yang dilarang. Nah apalagi. Ialah ialah terdiri dari sabar. Nah mereka beramal dengan sabar. Rela dengan suka hati. Rela dengan suka hati. Ay redha. Eh? rela dengan suka hati ai redha. Nah berarti mereka beramal dengan sifat redha. Ini kan? Ini sifat-sifat yang cakapnya mudah. Ini kan? Mau cakap sabar, sabar mudah saja kan. Nah, tapi mau melaksanakannya susah. Melainkan kita mengajar diri kita dan kita membina sifat sabar itu di dalam diri kita. Nah, begitulah sifat-sifat yang lain bermula dari taubat sampai akhirnya dengan mahabbah semua sifat-sifat itu perlu dibena faham enggak dibena dibentuk dalam diri kita nah itu walid ajar sudah dalam uh, musannif pun mengajar kita sudah dalam syarah-syarah sebelumnya ha nah jadi bukan main-main ceritanya itu ya kena bersungguh-sungguh perlu bersungguh-sungguh mengajarkan sifat itu pada diri kita, membina sifat itu pada diri kita, mendirikan sifat itu pada diri kita. Faham enggak? Betul Nah, jadi sebab itu bukan hal yang dicakap-cakap, bukan bukan sembang-sembang, ya. Faham enggak? Nah, nanti Lina, suami kau bilang Lina, abang mau menikah seorang lagi. Kau. Nah. Karena kau tidak mendidik sabar itu. Faham enggak? Cuma kau didik dalam sabar itu, dalam diri kau. Nah, nanti begini bang, aku tidak menghalang kau mau menikah, tapi anak kita ini rasa-rasanya nanti tidak cukup susu mau makan misalnya, kan? Nah, kau mau beli pampers pun tidak larat, tidak mampu. Contoh, contoh begitu kan? Contoh. Jadi begitu caranya, bukan kau melenting-lenting tidak sabar tu kan? Nah, semuanya dalam keadaan sabar. Fahamkah? Apa lagi? Ialah terdiri dari sabar, rela dengan suka hati, rela dengan suka hati. Apa dobitnya? Redha, ya. Nah, sifat redha boleh buat-buat kah? Nah, tidak boleh, Pak. Melainkan kita belajar, kemudian kita uh, mendidik diri kita, membina kepada diri kita. Begitu kan? Bukan ada semua orang boleh boleh redha. Marah-marah dia, mengamuk-ngamuk dia. Mamamu pun mengamuk bahawa boleh bilang mau menikah dengan orang putih yang masuk Islam. Dia bilang macam-macam dia bilang. Tanya dia, kemarin? Tadi kah? Kemarin kah? Tanya awak? Aku jujur saja. Betul lah. Ha? Jadi maksudnya lebih kepada tidak bagi kau tahu kah? Mamamu. Nah, aku redha saja. Aku yang redha di situ mamamu tidak kasih, aku tidak fikir lagi Pak. Aku berhenti dari fikir menikah dengan orang putih. Sejak semalam lagi aku berhenti fikir sudah. Betul. Aku yang belajar redha, mamamu belum redha lagi dia. Ha? Okey Pak. Dan menyesuaikan diri katanya. Ya? Eh? dan menyesuaikan diri dengan ujian itu. Nah, termasuk amalan para ambia, para aulia, eh setelah mening setelah pak, melakukan yang disuruh, meninggalkan dilarang oleh agama, mereka mendidik dengan sabar, uh, membina sabar dalam diri mereka, membina redha dalam diri mereka dan ya, menyesuaikan diri dengan ujian itu. Mereka belajar untuk ngam. Ya. Mereka belajar untuk ngam dengan ujian itu, nah, mau ngam dengan ujian pun satu hal. Ya, secara ilmunya tidak mungkin kita boleh ngam dengan ujian Allah SWT melainkan ada di dalam diri kita sembilan sifat rohaniya. Fahamkah? Nah, jika tidak ada dalam diri kita sembilan sifat rohaniya itu. Nah kita tidak dapat ngam Atau kita pura-pura ngam Tapi sebenarnya kita tidak ngam Jelaskah? Nah di sana menunjukkan apa? Di sana menunjukkan kepada kita bahawa sifat-sifat ini bukan sifat main-main Faham -main. tak? Bukan sifat main-main Walaupun banyak manusia bermain-main dengan sifat ini Ya Nah, banyak manusia yang bilang dia bersyukur, syukur dia Alhamdulillah. Kerana menang nyanyi dia, dia pencukur. Nah ini main-main, tahu tak? Sifat-sifat ini bukan sifat main-main sebegitu. Apalagi terkait dengan nifah, terkait dengan fasik sama sekali tidak. Sifat ini adalah sifat mukminin, salihin, khalisin. Sifat bagi orang yang beriman, yang saleh, yang bersih rohaniahnya, Bukan sifat main-main kepada orang yang fasik, kepada orang yang penuh nifak dan syirik. Faham tak? Nah, sekarang orang-orang yang penuh nifak dan syirik bermain-main saja dengan syukur. Bermain-main saja dengan taubat. Bermain-main saja dengan reda. Bermain-main saja dengan sifat-sifat tersebut. Jelas? Nah, jadi apa yang Walid mau tegaskan di situ? Walid mau tegaskan di situ, kita perlu belajar satu persatu. Ya? yang namanya sifat-sifat rohaniah mukminin supaya nanti kita boleh membezakan sifat-sifat rohaniah munafiqin. sifat-sifat rohaniah fasikin, ha? sifat-sifat rohaniah musyrikin dan sifat rohaniah mukminin kita boleh bezakan. Faham enggak? Jangan sampai kita tidak tahu. Takut kita terlibat sudah dengan syirik tapi kita sendiri tidak tahu syirik. Terlibat sudah dengan nifak Kita tidak tahu nifak ya kan? Begitulah seterusnya Faham? Okey Nah jadi katanya dan menyesuaikan diri dengan ujian itu Nah ini merupakan bagian daripada amalan Para ambia dan awliya Allah subhanahu wa ta'ala Nah jadi kita jangan ketinggalan Ya kita tidak sampai menjadi ambia. Nah kalau ada yang mendakwa ambia itu kita sekeh kepalanya tahu tak? Mana tahu Makil pulang dia ke Sepitang bilang aku sudah mencapai makam Ambia. Kita ramai-ramai pergi tangkap Makil masuk guni kita buang laut Sepitang. Laut, laut, apa di situ? Situ dekat Labuan kan? Nak buang di laut Labuan itu. Taruh batu dalam tu, si tenggelam terus jangan gaji timbul lah. Ha? Kalau dia mendakwa begitu. Nah tapi ku yakin Makil ini tidak akan mendakwa begitu. Kerana dia adalah seorang pemuda yang soleh. Begitu. Amin ya rabbal alamin. Nah, yang penting kita belajar untuk ngam ya. Belajar untuk ngam dengan ujian. Alhamdulillah. Selepas itu katanya, selepas itu ujian itu akan dihindarkan dari mereka. Nah, perlahan-lahan Allah Subhanahu wa taala menghindarkan ujian itu dari mereka, ai mencabut ujian itu dari mereka. Ya. Dan mereka akan dapat mengalami kurniaan. Kemudian Allah menggantikan ujian itu dengan kurniaan. Ya. Dan mereka akan dapat mengalami kurniaan. Nah, di sana maksudnya Allah menggantikan ujian itu dengan kurniaannya. Nah, adapun kurniaan Allah Subhanahu wa taala kita belajar dalam syarah sebelumnya dua sifatnya. Sama ada diberikan di dunia atau diberikan di hari akhirat kelak. Tunjuk ya kan? Kurniaan ada dua sifatnya. Sama ada Allah subhanahu wa ta'ala memberikannya kurniaan itu ketika di dunia. Berdasarkan kepada apa yang kita hajati. Apa yang kita hajatkan. Eh? Atau Allah tidak memberikan ketika di dunia. Tetapi Allah menggantikannya di hari akhirat kelak. Nah dalilnya pun kita baca sudah. Ya? Ada hadis tentang itu. Lihat balik, lihat balik. Supaya kamu orang boleh dobit, uh, apa? Dobit rujukannya. Di mana? Di mana? Yang di akhirat kelak kita tidak tahu. Ah, muka surat 195. Tengok. 194 bermula daripada 194. Nah, perhatikan di bawah sana. Ia akan disoal. Ya. Ini hadis Nabi. Hadis baginda Nabi SAW. Nah, ada orang yang nanti di akhirat akan disoal. Ia akan disoal. Kenalkah kamu perbuatanmu itu? Kamu kenalkah perbuatanmu itu? Dia menjawab, aku tidak tahu dari mana datangnya ini. Nah, ini berterkait dengan catatan amal. Nah, kita bincang sudah. Ya, terkait dengan catatan amal kita. Nah, bila lihat, dilihat di dalam kitab catatan amal kita, ada amalan-amalan baik yang kita tidak tahu dari mana datangnya. Seolah-olahnya begitu. Jadi Allah bertanya, kenalkah kamu perbuatanmu itu? Dia, orang yang menerima catatan amal itu menjawab, tidak. Aku tidak tahu dari mana, dari mana datangnya ini. Maka dikatakan kepadanya, Allah memberitahunya. Sesungguhnya ini adalah balasan rayuan ay doa kamu. Yang kamu buat di dunia dulu. Dan ini ialah kerana dalam kamu berdoa kepada Allah itu, kamu ingat kepadanya. Dan akui keesaannya. Dan terus. Ya? Dalam arti kata yang lain adalah, Allah tidak memperkenankannya di hari di dunia. Tetapi Allah menggantikannya di hari akhirat. Faham Subhanallah Selepas itu ujian itu akan dihindarkan dari mereka dan mereka akan dapat mengalami kurniaan keridhaan dan kasih sayang Allah. Nah, baru ketika itu Allah melimpahkan kepada mereka kurniaan-kurniaan yang kita sebutkan tadi dunia maupun akhirat. Kemudian Allah melimpahkan kepada mereka keridhaan yang sempurna ya pada dasarnya hamba Allah ini sempurna hubungannya dengan Allah hamba Allah ini dicintai oleh Allah Subhanahu Taala nah berarti uh, isu keredaan itu berlaku sudah Allah reda dia sudah gitu kan nah sekarang datang lagi keredaan arti keredaan yang sempurna nah itu maksudnya ya. dan kasih sayang Allah dan Allah melimpahkan kepadanya kasih sayang yang sempurna Ya, semuanya sempurna-sempurna di sana sehingga mereka menemui Allah Subhanahu wa taala. Nah, sehingga mereka mati kan? Dan kemudian uh, dalam jangka waktu tertentu di alam barzakh dan kemudian kembali kepada Allah Subhanahu wa taala yang namanya hari akhirat. <coughs> La haula wala quwwata illa billahil alim. Kita tidak punya daya upaya untuk memperbaiki diri kita melainkan dengan pertolongan Allah Subhanahu wa taala ya, kita mohon pertolongan Allah. Nah, selesai kita syarahan yang ke-71, kita sambung kata musannif syarahan yang ke-72. Orang-orang yang ber, beragama yakni Islam yang pergi ke pasar. Orang-orang yang beragama Islam, beragama Nah kita kait saja atau atau jika kita tidak mau mengaitkannya Nah orang-orang Islam begitu saja memadai. Nah ini penterjemah yang menterjemahkan begini. Orang-orang yang beragama, yakni Islam, yang pergi ke pasar, ke pasar, ke. Nah sekarang kita ada perbezaan pasar terkait dengan ikan, terkait dengan sayur, terkait dengan apa barang-barang uh, mau masak, itu kan? Nah itu pasar. Itu, itu kita sekarang. Nah, kalau dulu pasar itu tempat membeli belah. Nah, kan? Kalau dulu. Nah, sekarang pasar tempat membeli belah untuk masak ikan, sayur dan sebagainya. Mau beli pakaian dan sebagainya. Mall. Sekarang kan? Nah, hakikatnya itu semua adalah pasar. Kan? Nah, kita pun pasar juga. Dulu orang bilang pasar raya saja. Pasar pasar ikan. Pasar raya. Kalau orang Sabah bilang tamu. Tamu. Ha? tamu kan tamu nat ha pasar malam itu kita kita sekarang ni kan ha. jadi hakikatnya pasar itu tempat keramaian tempat orang ramai membeli-belah itu maknanya ya secara secara istilah ini datang secara klasik ya dan kita permodenkan dengan uh, apa menunjukkan makna bagi pasar dalam konteks klasiknya adalah tempat orang-orang uh, membeli ha? membeli barangan ha? tidak kira barangannya apa hakikatnya semua pasar ha? jadi pasaraya sekarang orang tidak sebut pasaraya, orang sebut mall ha? mall city point apa point lagi? center point aman central central square Nah, aku pun tidak tahu. Nah, yang jadi nak yang namanya mizi tahu saja dia, kan? Pernah apa dia orang diam-diam pergi ke apa tempat kau pergi tu mizi? Itu mall yang kau pergi tu, yang kau pergi dengan si komik tu, dengan si Jazid tu. Kau oh, tak pernah ikut Jazid Dan Kau pergi dengan siapa? Eh? Amir Hamzah. Oh, nak kau pergi dengan Amir Hamzah. Apa mallnya dia bawa kau? Eh? Simat. Ha, ah, aku cari-cari nama itu dalam kepala. Simat. ah itu itu pasar raya bilang kan. Nah, besar karena besarnya disebut dipanggil pasar raya. Okey. Jadi orang-orang yang beragama Islam, beragama, dan maksud beragama di sini adalah yang berpegang dengan agama. Ya, boleh kasih penjelasannya. Kenapa? Kerana ada orang yang yang Islam tetapi tidak berpegang dengan agama. Ya. Yang kemudian berpegang dengan agama itulah yang kita sebut beragama, datang dengan kata kerja ber. Ya kan? Nah, beragama berarti mengamalkan mengamalkan ketetapan-ketetapan Allah Subhanahu wa taala, mengamalkan uh, syariat dalam konteks yang umumnya syariat. Ya, mengamalkan iman, mengamalkan Islam, mengamalkan ihsan. Nah, itu beragama. Ya, jika tidak mengamalkan iman, Islam dan ihsan, maka itu luar daripada beragama. Ya. Jadi fokus kita adalah beragama. Nah orang-orang yang beragama Nah dibilang di sana Islam Nah kita bilang kita paham kita saja ya Beragama Yang berpegang dengan agama Beramal dengan agama Yang pergi ke pasar Yang pergi ke pasar Berarti pergi ke satu tempat untuk membeli Membeli belah ya. Nah itu Ada sifatnya Ada caranya Ada kaedahnya tidak sama seperti orang-orang yang tidak Islam. Jelas Nah, itu yang mau dikasih tahu Musannif. Mau dikasih tahu oleh Musannif, mursyid kita Maulana Abdul Qadir Jailani rahimallah ta'ala. Jadi kalau kita sama dengan dengan Cina, sama dengan India ketika ke pasar, ya, ketika membeli belah di pasar. Nah, dalam arti kata yang lain kita sebenarnya tidak beramal, tidak beramal dengan Islam. Kenapa? Karena Islam ada kaedahnya. Apalagi terkait dengan kerohanian. Nah itu. Nah fokus kita itu. Ya. Bukan kaedah jasmaniahnya. Kaedah jasmaniahnya mungkin sama saja. Nah fokus kita adalah terkait dengan kerohanian. Terkait dengan spiritual. Nah ada kaedah, ada metodologi spiritual. Dalam menghadapi pasar. Ah, ha, gitu kan? Dalam menghadapi pasar, dalam berdepan dengan pasar, eh, atau ketika kita berada di pasar-pasar, pamkah? -pasar. Kenapa? Kerana pasar itu sebahagian daripada keramaian, betulkah? Nah, lihat saja syarahan yang keenam. Nah, rujuk semua. Baca mizi, syarahan yang keenam kuat-kuat, suara jantan, jangan pakai suara perempuan kau tu. Nah. Dengar sudah? Dengarkah? Jauhkan diri dari orang ramai Ay, keramaian Nah itu salah satu Struktur membina rohaniah Yang kita belajar ya Dalam syarahan yang ke-6 Betul? Nah dengan perintah Allah Artinya keramaian-keramaian Yang tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala Jauhkan Nah Berapa banyak ya, perhatikan ya ini muhasabah kita. Berapa banyak, berapa besar, berapa peratus pasar-pasar tempat membeli belah yang kita maksudkan tadi mampu menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, kita andaikan. Berapa peratus? Nah, Bangkil, cuba kau kasih peratusnya Bangkil. Satu tempat yang namanya Abamat Mat tadi? Cik Mat, apa? Apa Mat? Cik Mat. Nah, satu tempat yang namanya Siman. Pasar raya itu. Nah, berapa peratus pasar raya itu sekiranya kau berada di dalamnya menghubungkan kau dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, andai kan. Nah, kau telur ayam langsung, ba. Tidak ada langsung bagusnya kah? Macam mana? Nah, pandangan kau. Ya, okey, Makil punya pandangan bagus sebab dia kasi pandangan. Pandangan Makil, simat itu zero. Zero daripada menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Fahamkah? Nah. Walid setuju saja dengan kau Makil. Bahkan bukan zero, negatif zero, kau tahu Kenapa Walid bilang begitu? Nah, kau mau beli tali pinggang saja. Kau mau beli tali pinggang saja. Kau lihat amoi pakai seluar pendek. Aku kenal sudah tanya mamamu, bang. Peluk pinggang gua, Pak, itu. Amoi. Kau ku cerita saja cemburu Mizi. Kau jangan cemburu ba. Nah, aku beli tali pinggang itu waktu itu ku mau combo. Ha, tanya Abu Yahwa kami mau combo itu hari. Kalau kabut semua orang. Kan, ku sudah ada apa namanya itu apa? Blazer yang 25 ringgit tu, ku ada sudah. 25 ringgit blazer ku. Kan, mau menghadap sultan ni kau main-main tak? Jadi aku tidak ada tali pinggang. Pergi tengok tali pinggang sampai RM75, RM90. Ringgit, ringgit. Aku mau buat apa? Aku mau pakai kombo saja berapa jam saja mau pakai. Tahu tak? Nah, aku beli yang RM15. RM15 ke? RM10 ke? RM15? No, amoi itu peluk pinggang kau bang. Belakang. No, mama cemburu saja. Aku balik cerita dengan Umimu. Umimu tidak cemburu dia. Dia bagus bang. Hai? Hmm. So. Jadi balik kepada persoalan kita tadi. Balik kepada persoalan kita tadi. Berapa persen ya, yang menghubungkan kita dengan agama? Berapa persen? Selebihnya adalah. Bukan selebihnya apa? Keseluruhannya. Melingkupkan kita saja. Betul kan? No, kau naik, kau pergi tengok barang ini. Abang, abang panggilnya kau. No, biasanya telefon itu kan? Telefon yang jual telefon itu. Jadi tidak peduli kau pakai kopi ke apa agak. No, oh, abang kalau pakai telefon ini sangat bagus ngam. Dipegang-pegangnya tangan kita, betul kan? Nah itu contoh. Nah sedangkan dalam pendidikan rohaniah kita, ya, dalam terbiah rohaniah kita, Maulana Mursyid kita menyebutkan, ya, kita perlu menjauhkan diri dari keramaian-keramaian yang tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu ta'ala Nah bagaimana kita mau membina rohaniah kita kalau kita dekat dengan keramaian-keramaian seperti itu? Nah itu itu sebagian daripada pertanyaan. Ya. Persoalannya kenapa? Kenapa tidak boleh? Nah, kerana ketika kau berada di dalam keramaian, contoh seperti pasaraya, pasar raya, pasar-pasar yang kita sebutkan tadi, nah semuanya akan masuk di dalam pertama-tamanya masuk di dalam pikiranmu, masuk di dalam ampal, masuk di dalam pikiranmu. Apa saja? yang kau lihat, apa saja yang kau nampak, nah akan masuk ke dalam fikiranmu dan mempengaruhi fikiranmu, kemudian akan masuk ke hatimu dan mempengaruhi rasa dan perasaanmu. Gitu kan? Nah. Tidak kira apa yang kau nampak. Kau nampak apa bangkit? Nah kalau Walid nampak amoi yang pakai seluar pendek itu ku nampak semuanya. Nah sebab itu ku tidak mau apa raya. Nah, sampai sekarang berapa tahun sudah aku tidak pergi pasar raya. Last aku pergi pasar raya itu kerana mau beli tali pinggang itu saja. Uh, mau pergi combo itu saja. Tahu tak? Faham kami sih? Nah, kau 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 pula Mizi, kau punya andaian. Nah, pasar raya berapa persen menghubungkan kau dengan Allah Subhanahu Wa Taala? Kau kau kau, jangan orang lain kau, kau sendiri. Ah. Huh? Ha? Tiada persen langsung. Kau pun sama saja. Nak apa alasanmu? Ha? Banyak buntut ayam. Kau buat apa buntut ayam? Ha? Ha? Nah, kau jangan berkias-kias buat. Cakap terus saja. Nah, apa? Karena banyak buntut ayam. Buntut orang itu kah? Nah, kau lihat buntut orang. Hmm. Betul, Pak. Ha? Ter. Nah, ter sekalipun kan kita lihat juga kan. Nah, berarti merusakkan hubungan kita. Nah, kesimpulannya tempat-tempat keramaian yang ya, yang zero daripada hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala yang kosong eh, dari hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala semuanya akan menyebabkan kita rusak hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Fahamkah? Nah, kerana itu. Eh, kerana itulah ada etika kerohanian ya ada etika kerohanian yang berdiri di atas estetika yang berdiri di atas kepribadian rohaniah itu sendiri faham nah ketika kita berdepan dengan uh, keadaan keramaian seperti pasar-pasar yang kita sebutkan tadi ng ada etikanya supaya kita tidak rusak hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, tapi sejujurnya kita sebut sudah tadi, ya. Bila kita ke pasar saja, kalau pergi dengan iman yang 10%, pulang tinggal 1% saja. Ya. Betul bah, tidak kira tua, tidak kira muda. Nah, apalagi muda-muda macam kamu orang, pergi pasar. Bukan pasar itu bah, pasar ini saja kamu orang tengok punggung orang saja. Pulang cerita dua tiga orang bawa pokok manggis sana. Ya? Punggung besar aku tengok tadi. Wah, begitu begini, begitu begini. Aku tahu lah pokok manggis itu kasih tahu denganku Kamu orang bercerita-cerita mengarut di bawah pokok manggis. Tiada? Alhamdulillah. Syukur. Wah. Ha? Okey. Nah itu dia punya apa? Dia punya keluhnya kepada syarahan yang ke-72 ini. Nah. Kau katanya, orang-orang yang beragama Islam yang pergi ke pasar. Nah, setelah sudah tadi ayatnya, ceritanya, analoginya. Dengan mematuhi kehendak agama. Ya. Ke pasar, ya, berarti kita masuk ke dalam keramaian. Ya. Yang keramaian itu pada dasarnya kosong peratus menghubungkan kita dengan Allah SWT. Nah, kalau keramaian itu menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala silakan saja. Tidak menjadi masalah apapun. Itu kan? Kalau keramaian itu tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala, nah kita perlu masuk dengan mematuhi kehendak agama. Nah, apa kehendak agama? Kehendak agama adalah iman, Islam, ihsan. Nah, itu. Berarti kita masuk ke pasar-pasar atau keramaian-keramaian dengan mematuhi iman, Islam dan ihsan. Faham tak? Nah begitu. Jangan kau masuk macam Cina saja. Kau masuk macam India saja. Kau masuk macam orang-orang, orang lain daripada kita. Tahu tak? Nah, orang lain duduk di tepi sana tengok-tengok saja punggung-punggung orang. Kau pun masuk tengok punggung orang juga. Nah itu bukan kita kan? Berarti kita tidak mematuhi ya, tidak mematuhi agama, tidak mematuhi prinsip-prinsip iman, prinsip-prinsip Islam dan prinsip-prinsip ihsan. Ya. Nah, kalau ditanya apa prinsip ihsan ketika kita tundukkan pandangan mubah? Ya kan? Ada dalil di sana Al-Qur'an yang menyuruh kita menundukkan pandangan daripada melihat melihat-lihat wanita-wanita dengan ajnabi apalagi yang mendedahkan aurat mereka. Macam kan? Nak tunduk saja kita sampai belaga tiang di dalam sana. Pang, bengkak kepala kita. Biar Kan? Tidak boleh bawa balik. Tidak boleh jangan kau pergi pasar-pasar begitu. Nah, itu saja. Ha? duduk macam molek saja dalam hutan saja. Nak pasar ke mana, apa ke mana? Main beho saja. <laughs> Okey. Dengan mematuhi kehendak-kehendak ai perintah ya, kehendak ai perintah ai syariat. Babitkan di sana. Kehendak ai perintah ai syariat agama. Nah, agama itu nanti babitkan saja iman, Islam, ihsan. Nah, supaya kita lebih spesifik dalam pemahaman. Jangan kita terawang-awang saja. Melakukan perintah Allah katanya. Eh, melakukan perintah Allah seperti pergi sembahyang Jumaat katanya. Nah, jadi termasuk ya dalam kita menghadirkan diri kita eh, ketika kita menghadirkan diri kita dalam keramaian-keramaian nah jadi contoh yang diberikan kepada kita termasuk syariat itu adalah sembahyang Jumaat. Nah jangan kau sibuk dengan uh, apa tadi? membeli-belah nak kau tidak peduli dengan sembahyang Jumaat dan itu contohnya, contoh syariat Allah SWT. Ya. Contoh agama. Sedangkan sembahyang Jumaat itu syariat yang ada di dalam Islam. Sedangkan kita bercakap lebih lebih umum, gitu kan? Lebih luas, lebih terbuka. Syariat terkait dengan iman, syariat terkait dengan Islam, syariat terkait dengan ihsan. Okey. Atau lain-lain katanya. silap-silap eh? eh, ayat. Melakukan perintah Allah seperti pergi sembahyang Jumaat Nah ini penceritaan, analogi ha? Analogi uh, menunjukkan perhimpunan-perhimpunan Keramaian-keramaian yang Apa? Berbanding pasar tadi ya Berbanding pasar yang zero hubungan dengan Allah SWT Nah sedangkan Allah SWT Sedangkan uh, dalam konteks kerohanian Nah kita boleh menghadiri, boleh terlibat dengan perhimpunan-perhimpunan yang menghubungkan kita dengan Allah. Nah, jadi perhimpunan-perhimpunan yang menghubungkan kita dengan Allah, keramaian-keramaian yang menghubungkan kita dengan Allah katanya seperti pergi sembahyang Jumaat. Nah, itu di antara perhimpunan atau keramaian yang menghubungkan kita dengan Allah. Atau lain-lain perhimpunan keagamaan ataupun lain-lain perhimpunan yang ada di dalamnya iman, Islam dan ihsan. Nah, begitu. Silakan. Nah itu perhimpunan yang sangat digalakkan. Keramaian yang sangat digalakkan. Ya, berbanding keramaian yang zero. Eh, keramaian yang zero, yang kosong. Daripada menghubungkan kita dengan Allah SWT. Jelas kan? Nah, Okey. Atau untuk menyempurnakan keperluan-keperluan mereka. Ya? Atau untuk menyempurnakan keperluan-keperluan mereka. Termasuk untuk menyempurnakan keperluan-keperluan kita. Apa dia? Mau beli sayur, mau beli ikan. Kan? Nah, itu keperluan-keperluan kita. Nah, ada orang sayur ikan dibeli di pasar macam kita ini. Pasar koboi kita ini. Nah, kalau duduknya di pekan sana, di bandar sana. Mau beli ikan di mana? Kalau tidak di Tesco. kalau tidak, Contohnya kita katakan begitu. Nah kalau mau ke pasar borong pun nantinya sama saja keadaan bila kan orang-orang yang datang ke pasar itu tahu saja kau bangkil. Kan? Mau datang pasar saja tapi dia punya make macam lotong dalam hutan tahu enggak. Kan? lipstiknya saja tebal 2 inci kan? Pipi merahnya mau datang pasar saja. Nah itu manusia kan mau buat macam mana. Nah, ketika itu kau pun tengok geram saja rusak kita dengan contoh. Okey. Tapi bangkil dia tidak melihat begitu. Dia tunduk saja. Aku lihat sudah dia. Nampak orang dia tunduk saja. Ha? Bagus pada Okey. Jadi katanya, atau untuk menyempurnakan keperluan-keperluan mereka. Nah, termasuk ketika kita mau menyempurnakan keperluan-keperluan. Mau membeli ikan, mau membeli sayur dan sebagainya untuk makanan dan sebagainya. Nah, jika ada, jika ada Uh, apa ya keadaan keadaan yang lebih menghubungkan kita dengan Allah maka utamakan itu daripada keadaan keadaan yang tidak menghubungkan kita dengan Allah taala. fahamkah nah kalau kalau dibincangkan secara sosialisasi masyarakat kita nah sudah tentu kita kekurangan ya tempat-tempat ataupun pasar-pasar uh, uh, yang yang bagus yang menghubungkan kita dengan Allah berbanding pasar-pasar yang kebanyakannya tidak menghubungkan kita dengan Allah SWT. Begitu kan? Adalah terdiri dari berbagai-bagai jenis, kata Musanif. Ya. Kata Musanif, orang yang ke pasar tadi. Orang yang masuk ke dalam keramaian-keramaian itu tadi. Terdiri dari berbagai-bagai jenis. Nah, Musanif mau memberitahu kita, ada banyak jenis orang yang uh, terlibat dengan keramaian ya ada banyak jenis ya jadi wali, uh, pada dasarnya kita berbincang sudah kita sudah berbincang panjang banyak khususnya syarahan yang ke-6 ya tentang keramaian-keramaian itu nah jadi musannif uh, pada dasarnya mau membincangkan tentang itu uh, dengan menambah maklumat ya dengan menambahkan pencerahan jadi kiraan uh, kalau kita rujuk kepada syarahan yang ke-6 itu akan lebih jelas kepada kita. Nah, Walid mau kesimpulkan saja. Jadi, menurut Musani, menurut Mursyid kita, ada beberapa jenis orang ya, terkait dengan keramaian. Ya, sama ada keramaian itu pasar keramaian itu pesta keramaian apa. Nah, ada enam, ada enam jenis orang. Dan enam jenis orang ini kita tidak berbincang orang-orang bukan Islam. Kita bincang dari sudut orang-orang Islam ya ya dari sudut orang-orang Islam nah ada enam jenis terkait atau berhubung dengan keramaian nah, dari enam jenis ini hanya satu jenis saja yang selamat eh, lima jenis lagi semuanya rosak binasa ya rohaniah mereka nah oleh sebut dulu Walid mendahului musannif eh, uh, supaya kita tidak blur eh. Supaya kita dalam perbincangan ini kita tidak bela apa yang dibincangkan. Okay? Jadi orang Islam, orang orang Islam ya kita bercakap spesifik orang kita orang Islam. Nah dalam berdepan dengan keramaian itu ada enam jenis. Nah dari enam jenis itu kita perlu menjadi satu jenis saja, bukan lima jenis yang lain. Fahamkah? Sekiranya kita jadi satu jenis itu yang kita sebutkan di sini, boleh sebut dulu ya. Nah, insyaAllah kita akan selamat. Berarti keramaian-keramaian bagaimanapun tidak akan merusakkan hubungan kita dengan Allah Subhanahu SWT. Faham Kau faham begini? ini? Nah, kalau kau tidak percaya, nanti kau praktiskan. Kau bawa isteri kau, mall ini. Lepas mall ini, mall itu. Lepas mall itu, mall itu. Lepas mall itu, mall itu. Nah kau pulang, kepalanya jadi lain sudah. Paham tak? Ha? Nah masa kau masa kau belum pergi, kepalanya macam lain. Kau bilang abang ni susah sikit, tak apalah abang, kita sabarlah. Kita redha lah dia nanti bilang begitu dengan kau. Kan? Nah setelah dia masuk dalam enam mall, lima mall, kepalanya tukar sudah. Kan? Berbanding sebelum kau masuk ke mall. Faham tak? Nah. Betapa mall ini, pusat-pusat keramaian ini, tempat-tempat ya, ramai ini mempengaruhi. Mamga. Kita pun serupa saja, tahu tak? Sebelum pergi masuk dalam mall-mall itu sembahyang kita pun alhamdulillah khusyuk saja. Allahu akbar. Nah. Kita tidak fikir lain-lain lagi. Fikir kita sedang sembahyang paling kurang kan? Nah. nah, keluar dari enam mall, Allahu akbar nampak saja amoy yang pegang-pegang tangan kita tadi. Suruh beli telefon dia. Faham tak? Macam mana tu? Itu contoh ya. Jadi ada kena mengena dengan yang hidup maupun yang telah mati. Nah, kata musannif. Ada setengahnya ada setengahnya apabila pergi ke pasar ai ke pasar tadi kita apa? Babitnya apa pasar tadi? Ha, pusat membeli belah ya yeah. uh. ada setengahnya apabila pergi ke pasar air pusat membeli-belah itu dan melihat barang-barang yang dijual di situ untuk mengisi perut dan memuaskan selera nah berarti sayur ikan begitu kan bawang apa lagi ya halia cabai, uh, belacan, huh? roti. Roti ada tak? Oh, ada juga. Eh? Oh, boleh jadi juga. kan? <laughs> nah, ah, nah itu. Okey. Hmm. Maka mereka terpengaruh katanya. Ah, ini perhatikan ya. Maka mereka terpengaruh oleh barang-barang itu. Ya. Ini satu hal, satu satu hal awal ya, hal awal. Ya. Maka mereka terpengaruh oleh barang-barang itu. Dan hati mereka terikat dengannya. Nah, terpengaruh dengan barang-barang itu. Kemudian hati. Hati artinya rasa dan perasaan. Ya, terikat dengannya. Terikat dengan barang-barang itu. Nah ini kalau kita sebut, kalau kita cerita tentang makanan. Itu kan. Begitu juga benda-benda yang lain. Ya kan? Nah, kita pergi ke pasar mall-mall, kita lihat itu, lihat ini, nah hati kita nanti terikat dengan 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 apa yang kita lihat. Faham enggak? Ha? Betul ke Sofia? Kau tahu ke? Nah, ulit mau cerita kasih kamu orang nampak letak kitab. Bulan puasa masuk bazar Ramadan. Ha? Bulan puasa, kau bulan puasa masuk bazar Ramadan, tangan kau kosong, jari kau kosong, tidak ada apa kan kau masuk kan? Kau masuk bawa guni kah? Tidak kan? Nah, kau masuk bazar Ramadan, jari kau ada apa? Kosong kan? Bukan jari kau tiada. Jari kau kosong, tidak ada plastik, betul tak? Kan? Nah, kau keluar bazar Ramadan nanti berapa plastik di jari kau? Nah, kalau jari kau 10, berarti 10 plastik bag akan ada di jari kau. Mungkin begitu kan? Perhatikan. Kenapa? Hah? No, nah, kau terus terus jawab mengarut saya jawab. Pintas terus. Ha? Nah, pertanyaan wali boleh fikirkah? Kita fikir analoginya. Eh? Kenapa Fulan bin Fulan, namanya Mizi, masuk ke Bazar Ramadan. Dia puasa kan? Dia puasa. Masuk ke Bazar Ramadan, masuk kosong jarinya, keluar penuh jarinya. Kenapa? Nah, tentu kita bilang tadi kerana Mizi mau menjamu selera makannya, betul? Baik, selera makan. Kita bercakap tentang selera makan. Nah, Mizi nanti makan kuih, buka puasa, air bagi satu jam. Pudugu, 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 air satu jam. Air tebu. Kemudian ada lagi situ apa? Air tembikai. Nah, pudugu, pudugu, dua jam air tembikai. Kuih yang dia beli sepuluh macam tadi, dia mau makan banyak mana? Nah, dua biji, tiga biji kuih, nah. Perut jadi macam bewak sudah, tahu Perut bewak tahu tak? Perut biawak dia bukan macam itu. Perut biawak dia kembang begini. Tahu tak? Ah. Ini macam perut biawak sudah. Nah lepas itu, kuih-kuih yang baki tadi dia tidak termakan. Faham tak? Nah itu, itu analogi itu menceritakan tentang bagaimana makanan dan pasar itu tadi mempengaruhi kita. Faham tak? Nah itu analoginya. Jadi Walid bawa ke pasar Bazar Ramadan senang. Senang nampak. Nah, begitulah hal-hal di tempat-tempat yang lain, di pasar-pasar yang lain. Ha? Bagaimana pasar itu mempengaruhi kita. Sampai-sampai kita membazir mungkin. Bagaimana keramaian-keramaian itu nantinya mempengaruhi kita. Sampai-sampai kita membazir mungkin. Nah, begitu. Faham Jadi kamu orang nanti cari istri jangan yang suka ke pasar, tahu tak? Teruk kita. Haa? <laughs> nah kalau dia suka ke pasar pun dalam keadaan beragama. Nah begitu ba. Ha? Nah, dia ke pasar dalam keadaan beragama. Nah, apalagi dia ke pasar dengan kerohanian yang bersih, kerohanian yang bagus nah begitu, kan? Baru dia tidak terpengaruh ba. Dia tengok itu terpengaruh, tengok itu terpengaruh, tengok ini terpengaruh. Kan? Tengok ikan ini terpengaruh, tengok itu semua dia terpengaruh semua. Hmm. Jadi bajet asalnya RM10, RM20, RM50 jadi 200 sudah pulang dia. Klaim dari kita apa? Bang, tadi aku belikan semua 300 Kau kasih 100 ya? Sekarang aku mau 200 klaim balik. Nah kau tidak pening tak? Okey. Okey. Dan dengan itu katanya. Dan dengan itu. Mereka termasuk dalam satu ujian. Nah berarti mereka terperangkap. Nah termasuk di situ ai terperangkap dalam satu ujian. Nah dengan sendirinya terperangkap dalam satu ujian sudah. Nah di sinilah musannif pada syarahan yang ke-6 mengatakan bahawa eh pada syarahan ke-6 nanti perujuk ya. Uh, kita jangan mencari ujian. Eh, Melainkan Allah yang menguji Nah itu maksud lebih kurang ya, Dalam arti kata mudah kita jangan cari pasal ya. Nah Allah mau menguji itu terserah Allah subhanahu wa ta'ala Dia yang mahatau tahu ya, Kita berpegang dengan la nafsan illa usaha ya. Allah menguji sesuai dengan kita saja Tapi kita jangan mencari ujian Tahu tak? Nah. Eh, dalam dalam kes ini, dalam keadaan ini nah Kita mencari ujian ya. Kita terperangkap di dalam ujian Nah contoh boleh kasih, kasih tahu tadi kan? Dia tengok itu dia berkenan Tengok ini berkenan Tengok itu berkenan Semua masuk dalam otaknya Semua masuk dalam hatinya Terpengaruh dia Semua dia berkenan Kita kasih bajet seratus ringgit saja Nah dia pulang Kasih tahu kita dia hutang Kita hutang dia dua ratus ringgit Kenapa dia beli tiga ratus ringgit Tahu tak? Faham tak? Nah Ingat ya Jangan buat begitu pada suami kamu orang ya Nah, no. kalau dia kasih kau 100, cukup kau belanja belanja RM90 atau RM99.9 sen saja. Kau kena lebihkan 1 sen pulang toka. Nah, no. jangan dia kasih 100, kau belanja 300. Nah, no. kau balik klaim hutang 200. Dia mau cari mana? Botak kepala sudah macam bangkil tu. Toga. Okey. Ini mungkin katanya ini mungkin ini mungkin menjatuhkan dirinya dan merobahkan agamanya. Ha perhatikan ini implikasi. Ya, ini implikasi, kesan. Nah, kau menjebakkan, kau terperangkap dalam ujian. Ya. Kau terjebak dalam ujian, kau terperangkap dalam ujian yang hasil daripada pengaruh keramaian itu dan tidak menghubungkanmu dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, ketika itu ini mungkin menjatuhkan dirinya, menjatuhkan air merendahkan, ya? menjatuhkan air merendahkan dirinya. Nah, kalau dalam bahasa psikologi merendahkan diri itu bilang self esteem, low self esteem. Ya? Eh, ini dalam dalam apa dalam teori kendiri, kan? Tapi Menjatuhkan dirinya di sini, ini mungkin menjatuhkan dirinya di sini merujuk kepada uh, terper, terpengaruh dengan hawa nafsu yang rendah. <tuk> Begitu. Ya. Nah, terkait nantinya efeknya, kesannya terkait dengan makaman. Ya, terkait dengan makaman, berarti kita sepatutnya menaik apapun yang kita terlibat melonjakkan kita untuk naik makaman. Eh, tapi keadaan ini bukan menaikkan kita di maqamat. Menjatuhkan kita di asfal. Fahamkah? Nah itu. Nampakkah? Nah berdasarkan kepada jadual maqamat itu kamu orang boleh faham dia. Ya? Bukan kita menaik. Nah kalaupun kita di titik awal. Di titik awal itu. Nah menaik kita ke awam gitu kan. Menaik ke awam atau ke tawabin. Ini bukan menaik. Bah. Dia jatuh. Dari titik itu jatuh kita ke mengikut nafsu. Nah begitu kan? Nah pastikan kamu orang faham kaedah ini ya. Nah ini jadual makamat. Ini menaik. ya? ini jatuh, menurun. Nah ini titik kita mungkin di situ. Ya. Nah kalau naik di sini berarti awam kita. Atau tawabin kita. Atau muhafizin kita. Atau muqarrabin kita. Nah begitu. Nah sekarang kita di sini katakan ya, terjatuh kita ya, rendah ini istilahnya di kitab kita adalah rendah. Nah rendahnya di sini berarti jatuh di sini ikut nafsu. Nah jika tidak sedar yang kita ni terperangkap dengan nafsu sudah nantinya kita ikut iblis. Nah jika tidak sedar kita terperangkap dengan iblis sudah nantinya kita syirkah. Nah kita mulai syirik. Tidak sedar yang kita syirik sudah nantinya kita jadi kafir. Nah kafir itu artinya tertutup mata hati kita. Paham enggak? Hah? Jangan tidak paham. Yang kita cari sebenarnya untuk menaik. Sepatutnya kita begini apa? Naik dari satu posisi kepada satu posisi, ya. Naik daripada satu posisi kepada satu posisi yang sifatnya menaik. Sepatutnya begitu. Ha? bukan kita jatuh. Nah semakin lama semakin jatuh, semakin lama sampai jatuh, semakin sampai sampai di sini jatuh akhirnya mati. Nah mati dalam keadaan kita tertutup ya tertutup mata hati kita mati dalam keadaan tidak mendapat rahmat Allah Subhanahu wa taala. Nah jangan begitu wah takut. Ya takut-takut kita hari yang bangkit pada hari yang tidak ada manfaat segala anak pinak dan harta benda. Anak pinak tidak memberi manfaat, harta benda pun tidak memberi manfaat melainkan hati yang sejahtera ya. Ilmanat Allah biqalbin salim melainkan orang yang datang kepada Allah dengan hati yang sejahtera. Sepakat para ulama, hati yang sejahtera adalah hati yang punya hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, kalau sudah kafir tertutup mata hati, mana mungkin punya hubungan? Mana mungkin ada hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala? Jelaskah? Kena jelas ba, jangan mak ngot ba. Ini mungkin menjatuhkan dirinya. Nah, boleh tunjuk sudah menjatuhkan dirinya. Sepatutnya naik bukan turun, bukan jatuh. Eh. Dan merobahkan agamanya. Nah, lebih parah daripada itu merobahkan agamanya. Apa maksud merobahkan agama? Nah, merobah iman Islam dan ihsan yang ada pada dirinya. Nah, merobah iman boleh jadi. Kan? Hilang keyakin dia kepada Allah s.w.t. Tidak yakin dia. Dia yakin dengan mall itu. Yakin dengan pasar itu dan sebagainya. Kan? Merobah Islam pada dirinya. Kan? Kalau di luar dia jaga saja mata. Masuk ke mall buka mata seluas-luasnya. Kan? Misalnya. Melanggar syariat Allah s.w.t. dan sebagainya. Dan seterusnya. Nah melanggar ihsan. Hilang adab. Adab dengan Allah hilang. Adab beragama hilang. Kan? Nah, sebab kebanyakan yang dalam mall itu semuanya tidak ada adab, tahu tak? Dia ada adab pun supaya kau beli barang dia. Nah, itu bukan adab. Itu gatal, tahu tak? Lalu katanya, lalu dipengaruhi oleh hawa nafsu. Nah, apabila apabila struktur ya, apabila diri kita jatuh menjadi rendah Kemudian agama yang ada pada kita berubah. Berarti berubahnya iman, islam dan ihsan. Berubah dalam diri kita. Lalu dipengaruhi oleh hawa nafsu kebinatangan. Kemudian kita dipengaruhi. Terpengaruh. Begitu you kan? Know, right? Kita dipengaruhi dan terpengaruh. Dengan benda. Dengan keramaian. Dengan benda. Dengan hal. Dengan perkara yang ada. Di dalam pusat membeli belah itu. Misalnya. Okay. Lalu dipengaruhi oleh hawa nafsu kebinatangan. Kecuali Allah memelihara mereka dengan rahmatnya. Melainkan orang-orang yang Allah subhanahu wa ta'ala pelihara. Nah di sana ada kisah ya. Ada kisah orang-orang yang Allah subhanahu wa ta'ala pelihara mereka. Contoh Ashabul Kahfi. kan? Ceritanya termaktub di dalam Al-Quran. Nah mereka adalah orang-orang yang Allah subhanahu wa ta'ala pelihara iman mereka. kan? Islam mereka. Ihsan mereka dengan cara Allah Subhanahu wa taala. Nah, kalau kita pun Allah Subhanahu wa taala pelihara masya-Allah. Tetapi persoalannya siapa kita? Betul kan? Kedudukan kita di mana untuk mendapat pemeliharaan Allah Subhanahu wa taala secara khusus. Betul kan? Nah, melainkan kita masuk di dalam tempat yang rusak, kita juga akan rusak. Betul kan? Okey. Kecuali kecuali Allah memelihara mereka dengan rahmatnya, perlindungannya dan memberi mereka itu kesabaran dan kekuatan untuk menghadapi tarikan hawa nafsu itu. Nah itu terkait dengan orang yang orang yang apa orang yang dipelihara oleh Allah swt. Berarti Allah memberi mereka perlindungan, memberi mereka kesabaran, memberi mereka kekuatan dalam menghadapi tarikan hawa nafsu. Nah ada orang seperti itu. Dan posisinya, posisi makamnya mungkin soli'in. Mungkin syuhada, mungkin sediqin. Nah, kalau posisi makam kita di awam atau bawah daripada awam, nah, kita akan sangkut saja apapun. Tengok ya kan? Nah, wali tidak tahu benda lain. Wali pergi tengok orang jual motor besar-besar itu, wali sangkut dengan motor besar. Pulang ni aku fikir macam mana mau beli motor besar pulang. Nah, sebab itu wali tidak mau tengok motor besar lagi. Nah sekarang bot pun aku tidak mau tengok sudah. Kapal-kapal. Tidak mau tengok lagi. Tengah. Nah, kalau aku tengok kapal, aku fikir mau beli kapal saja. Nah kamu orang nanti terkejut. Aku parking kapal di situ. Ha? Jadi aku tidak mau kapal lagi. Apa pun aku tidak mau. Aku mau beli kain kapanku. Nah sekarang tinggal 19 hari lagi. Tahukah? Hidupku tinggal 19 hari lagi. Percayalah. Dua minggu sebelum berakhirnya 19 hari Aku akan membeli kain kapan Dan aku akan gantung kain kapan di depan pintuku Tahu tak? Nah jangan kamu orang terkejut bah Datang rumah aku ada kain kapan ha? Nanti kamu berang, aku belah pocong pula bela. ha? Aku ada dua rumah di sini Dua rumah kena kain kapan kah? Ha? Dua set kain kapan? Masya Allah Okey. Okey. Hanya katanya, hanya dengan pertolongan Allah itu sahaja dapat mereka terselamat. Nah, ayat ini uh, memberi apa ya? Memberi peringatan kepada kita, ya. Sekaligus menjadi motivasi besar kepada kita, ya. Betapa kita sebenarnya tidak mampu untuk menegah diri kita daripada terpengaruh, ya dengan apapun yang merusakkan hubungan kita dengan Allah SWT melainkan melainkan dengan pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Nah, justru itu, justru itu. Ikutlah agama. Ya. Ikutlah agama. Dengan keadaan bersihnya rohaniah kita. Jangan kau ikut agama dalam keadaan rohaniahmu tidak bersih. Kau akan mengkhianati agama. Ya. kau akan memfitnah agama. Faham enggak? Berapa ramai orang Islam sendiri yang merosakkan nama Islam. Nah, itu termasuk dalam memfitnah agama. Kenapa? Kerana rohaniahnya rosak. Sekalipun dia berpegang dengan agama. Jelas kan? Nah, disitulah kenapa dan mengapa. Musanif, mursyid kita menekankan. Pembinaan rohaniah itu sangat-sangat penting. Ya? Dan hal ini hal ini sebenarnya bukan bukan mursyid kita. Hal ini diakui oleh semua orang. Ya? termasuk dari barat ahli-ahli psikologi barat ya nah mereka pun mengakui juga nah, mudah-mudahan Allah memberi rahmat kepada kita nanti kita sambung kata musannif ada pula setengahnya wallah la mubisawabi au kamaq Ada soalan kah? كدا. كدا. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم افتح لنا فتوح العارفين وارزقنا فحم النبيين واجعلنا من عبادك الصالحين اللهم اهدنا صراطك المستقيم صراط الذين انعم الله من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وانت خير الفاتحين اللهم اعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم اعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل، اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل، اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل،, التأويل. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم، والحمد لله رب العالمين، تقبل الله ومنا ومنكم، قم الصلاة.